Daripada Brunei, sebenarnya kita nak ke Thailand untuk bercakap kepada anda ataupun kongsikan kepada anda tentang keistimewaan makanan Thailand. Seronok sebenarnya duduk Malaysia ni sebab bukan saja negara kita terkenal dengan tempat-tempat pelancongan, malah terkenal sebagai syurga makanan. Anda bukan saja dapat menikmati makanan daripada negeri-negeri di Malaysia, Kelantan, Terengganu, Sabah, Sarawak, merentasi agama, bangsa, Melayu, Cina, India. Malah negara kita juga anda boleh dapatkan makanan daripada negara-negara jiran. Indonesia ada bakso, pecel lele, pecel ayam, ayam geprek dan sebagainya yang membuka selera. Hari ini kami kongsikan kepada anda makanan dari Thailand. Makanan Siam yang sentiasa menjadi pilihan rakyat Malaysia. Ada dua individu penting nak berkongsi tentang Festival Makanan Malaysia Thailand Matah, iaitu Tuan Dr. Rounders Muhammad Nazri Abdullah, pengarah projek Malaysia Venture, dan juga Kak Rosie Othman, artis dan juga pelakon drama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selain daripada dua individu ini, kami bawakan anda terbang daripada Siam, Thailand. Sawadika. Ini mereka akan kongsikan bagaimana untuk memasak laksa Siam sebentar nanti. Tapi kita nak tanya dulu kepada Tuan Dr. Rounders Nazri tentang festival makanan ini. Macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat pagi Malaysia. Selamat pagi Malaysia. Selamat pagi orang-orang Malaysia. Selamat pagi orang-orang Malaysia. Okay, Indonesia, Brunei semua tengok. Ya, semua tengok. Jadi alhamdulillah sekarang ni kita tengah berlangsung Malaysia Thailand Halal Food Festival. Yang sedang berlangsung di Tapak Pakir, Giant Hypermarket, Setapak. Hari ini merupakan hari yang ketiga. Kita dah bermula dari hari Jumaat. Dan insyaAllah kita akan berada di sana selama 10 hari. Selama 10 hari? Ya, selama 10 hari. Berbagai menu-menu yang cukup mengiurkan. Memang meleleh yang liuk. Kalau kita tengok, kita bawa khas dari Thailand. Khususnya kita ada, kita punya peserta dari Satun, kita ada dari Hat Nyai, Yala, Patani, berbagai daerah yang kita bawa khas untuk orang-orang Malaysia merasai kenikmatan makanan. Makanan Thailand memang pure dari Thailand, bukan rakyat Malaysia dari Kelantan yang datang sini boleh untuk test masak Thailand. Kita boleh test, nanti kita akan cuba. Mari kita masak dulu, nanti kita akan kongsikan kepada anda ya, ratu-ratu cantik Thailand ni. Kak Rosie, apa cerita Kak Rosie? Macam mana boleh terlibat ni? Kak Rosie minat makanan Thailand? Alhamdulillah. Mulanya kakak ni, yalah sekarang ni dah kurang berlakon kan. Jadi kakak kami Persatuan Artis-Artis ada untuk artis-artis berniaga. Jadi bila kami berniaga kecil-kecil, terjumpalah dengan organizer, penganjur, itu Encik Zaini, Encik Bob Zaini, lepas tu dengan doktor. Jadi Encik Zaini offer kakak untuk berniaga dengan diorang di Mataf. Masa tu mula-mula Mataf tu di Taman Bolton. Tapi kakak kenal dengan Cik Zaini dah dekat 2 tahun. Masa tu meniaga baju-baju je. Ni baju-baju je. Lepas tu lama-lama bila tengok diorang meniaga makan yang ni, seronok kan. Jadi kakak rasa cuba kita jual makan kat Mataf ni. Jadi kakak pun join lah. Mataf. Akak Mataf apa? Malaysia. Malaysia Thai Food Festival. Halal Festival. Yang penting halal halal. Kak Rosie jual apa, Kak Rosie? Kak Rosie jual laksa, asam laksa. Asam laksa utara dan ayam goreng seringgit. Ayam goreng seringgit. Jadi siapa yang suka ayam, apa yang suka laksa, datanglah ke kedai Kak Rosie nanti di Setapak. Hari insyaAllah hari Selasa ni kita akan buat happy hour. Ada happy hour hari Selasa. Meriah. Makan percuma. Laksa Kak Rosie. Laksa Kak Rosie. Laksa Kak Rosie hari Selasa ni dari pukul 3 sehingga pukul 4. Oh, rugilah siapa yang tak datang ke Mataf di Setapak, Kuala Lumpur, rakyat di negara boleh ni. Ini adalah soft crab. Ya. Ini salah satu yang mendapat tarikan yang hangat. Di sana? Di sana. Selain daripada kita ada baby crab. Kita ada laksa, laksa Thailand, kita ada mingkiam, kita ada tom yam, berbagai lagi menu-menu yang kita bawa khas.
yang antara yang memang menarik perhatian ini adalah laksa. Laksa ni, okey, kita laksa nak dengan baby crab. Okey, kita nak tahu macam mana baby nak masak. Kita bersama dengan Ratu Cantik Thailand di sini. Khabar. Nama siapa? Ratri. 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 Okey, kita nak masak laksa Siam. Apa keistimewaan laksa Siam ni berbanding laksa Malaysia? Dia laksa dari segi bahan-bahannya. Ya, laksa Thailand dia lain lagi. Lain di laksa Malaysia kan. Thailand dia ada sambal. Ni sambal? Ah, sambal. Sambal dia, ni daripada apa ni? Sambal dia dia serai. Serai. Ada lengkuas, ada cabai, ada bawang putih. Ah, tu kita mixing kan. Mixing tu kita tumis dalam ni kan. Tumis dalam ni. Ikan, dia bui ikan. Okey, ni kalau kamera boleh tunjukkan, inilah dia. Ini rempahnya. Rempah. Ini bukan lagi rahsia sebab dia dah bocorkan rahsia ini anda boleh buat dari rubah. Saya difahamkan tadi pakai ikan apa tadi? Ikan selayang. Ikan selayang bagi direbus. Direbus dulu. Lepas tu? Ambil isi dia kan. Lepas kita mixing bagi dia kecil kan. Lepas kita masuk kalau ni. Tumis. Tumis kan bagi dia masuk kan. Tubuh santan. Pakai santan. Pakai santan. Thailand pakai santan. Thailand punya laksa memang pakai santan. Yes. Macam laksa Malaysia tak ada pakai santan kan Kak Rosie kan? Tak ada. Ada pakai santan Malaysia pakai santan. Laksa Kelantan. Laksa Kelantan pakai santan. Laksa Kelantan pakai santan. Mungkin sebab dia dah dapat pengaruh-pengaruh sikit daripada Siam kot. Jadi dia pakai santan sikit. Kelantan kan sebelah-sebelah. Sebelah-sebelah dia jiran. Okey, kita tumis ni pakai daun lima purut. Daun lima purut dan ni apa ni? Asam keping. Asam keping. Oh, asam keping. Jadi kena gaulkan. Ni kita tumis berapa lama? Dalam setengah jam. Setengah jam. Lepas tu tutup. Tutup. Setengah jam. Ada masuk garam. Sikit. Kena masuk garam, gula sikit rasalah. Lepas tu tutup setengah jam, biarkan saja. Biarkan saja. Okey, kita nak tahu bahan-bahan lain yang Allahuakbar. Tenggelam. Okey, bahan-bahan lain yang ni Thailand dia makan laksa di laksa Thailand. Ini laksa dia kecil, laksa bukan. Laksa dia kecil dia macam kecil. Macam suun Macam suun. Dia ada jual ke kat Malaysia? Tak ada. Khas kita bawa dari sana. Khas daripada Thailand. Dia macam suun tapi dia lain sikit. Nantilah saya rasa kecil, saya kongsikan pada kat Instagram, anda boleh follow nanti tengok. Dia makan dengan sayur. Tapi kalau kat Thailand sayur banyak lagi. Apa makan lagi selain daripada kacang panjang? Kacang panjang dia ada toge. Toge? Toge kecil ke toge yang besar? Kecil-kecil ke? Itu dia ada daun-daun kan? Daun-daun. Dia bagi daun apa? Daun janggut. Tak tahu. Daun janggut. Daun janggut. Ada ya kat Malaysia? Ada. Okey. Saya tak tahu. Lepas itu dia makan dengan di sana dipanggil bai gorap ha. Bai gorap ha. Tapi Malaysia panggil daun telasih. Daun? Daun telasih. Oh, daun selasih. Daun selasih pun ni Meriah, macam ulam. Okey, lepas tu timun. Timun, kubis. Dan juga kubis. Ini letak di topping. Selepas semua ni. Okey, dia macam ala-ala laksa Johor sikit Kak Rosie. Sebab laksa Johor pun ada pakai, ni nama dia? Laksa Johor, laksa Kelantan. Pakai kacang panjang kan? Dia potong kecil-kecil. Lepas tu letak ni dia. Okey, doktor. Okey, terima kasih. Silakan. Lepas ni saya nak makan sambil masak. Okey, doktor, selain daripada kita buat di setapak, ni satu siri jelajah yang akan dianjurkan di mana-mana lokasi selepas ini? InsyaAllah. Kita sekarang ni, kita akan jelajah seluruh kita Lembah Kelang lah. Seluruh Lembah Kelang? InsyaAllah. Sehinggalah akhir tahun ini. Kita akan jelajah dari satu tempat ke satu tempat, satu daerah. Dan kita akan sentiasa meruar-ruarkan di mana kita akan berada. Macam mana diwaru ke, macam mana kami nak tahu dekat mana? Kita melalui FBX, lepas tu kita ada apa? Melalui Instagram ada? Instagram ada, kita ada Facebook, apa semua ada. Instagram Mataf Ya, Malaysian Thailand Halal Food Festival. Okay. Baik Kak Rosie, untuk terakhir kalinya kita nak ajak ramai-ramai ke sana untuk rasa selain laksa Kak Rosie, selain rasa makanan Thai. Dan juga ada artis-artis lain juga yang akan berada di sana. Kak Rosie, silakan. Betul. Kak Rosie, kita tengok memang selalunya Mataf menjemput artis-artis. Ramai, macam-macam dia orang jual. Ada yang jual makanan, ada yang jual bahan-bahan kering, produk-produk masing-masing kan. Tapi kali ini tak ramai sangat artis, cuma ada 3 orang saja. Kakak dan chef yang Jamil dan Azan Scan. Itu pun tak confirm lagi Azan Scan boleh masuk ke tidak. Tapi selalunya ramai kan, doktor
penganjur menjemput ramai artis. Baik. 10 orang, 5 orang untuk meriahkan lagi. Lagi suasana Mata. Malaysian Thailand Halal Food Festival di setapak belakang Giant. Anda boleh datang sehingga? Sehingga 7 hari bulan Oktober 2018. Kak Rozi, Dr. akan tunggu di sana. Anda boleh rasa ketam ni. Kita nak berhibur seketika. Jumpa selepas ini.